Tuan-tuan dan perempuan yang dalam jauh sekian. InsyaAllah, karya kita pada malam ini adalah berkaitan dengan ilmu kaji diri yang selalunya dikenali dengan ilmu hakikat. Di Malaysia ini, ada dua kumpulan yang terkenal yang mengajar ilmu mengenal diri dikenali juga dengan ilmu hakikat sebenarnya ilmu ini adalah ilmu yang salah sebab hmm. itu kita perlu hmm. perlu ketahui dan pahami apa yang sebenarnya yang mereka dakwa sebagai ilmu hakikat. Saya katakan tadi di Malaysia ini ada dua kumpulan yang besar. Terkenal. Pertama di pusat, berpusat di Kota Baru, di Kota Ilish Haji Ahmad Laksamana. Dengan buku yang dikarang, Hakikat Insan buku ini sudah diharamkan eh. di mana-mana jawatan agama termasuk rajakim <tuk> siapa yang ada menyimpan, bakar kalau tak membakar asrah pada kita lah, kita boleh simpan untuk kajian eh. <tuk> kalau kita baca buku ini pun banyak karutnya <tuk> dihidangkan juga perkara-perkara yang tak munasabah. Yang keduanya disebarkan oleh seorang yang digelarkan atau menggelarkan diri dengan Pak Bung berasal daripada Kedah. Nama sebenarnya Haji Muhammad Hasan. Haji Muhammad Hasan. Hmm. Dia ini belajar ilmu hakikat ini di Indonesia berbelas tahun lalu balik menyebarkan ilmu hakikatnya mendakwa dirinya adalah satu-satunya orang satu-satunya manusia yang dikurniakan oleh ya Allah memegang anak kunci hakikat kita dengar itu saja pun patutnya kita tolak eh dia mendakwa Allah bagi anak kunci ilmu hakikat untuk orang-orang Islam di Asia Tenggara. Siapa nak belajar ilmu hakikat, mesti belajar dengan dia. Kalau tidak, tak boleh dapat. Hmm. Buku karangannya hmm. diberi title Rahsia Insan. Jaga-jaga tu ya. Jadi buku Hakikat insan dengan rasa insan ini adalah buku yang salah. Mengandung ilmu yang salah. Tapi mereka dakwa itulah ilmu hakikat. Siapa yang duduk dalam hakikat, dia rehat. Siapa yang duduk di luar hakikat, dia penat. Diibaratkan orang duduk dalam hakikat itu duduk dalam rumah. Orang duduk dalam rumah tak bekerja. Ya, makan minum saja. Maknanya bila duduk dalam hakikat tak perlulah sembahyang, tak perlulah puasa. Tak perlu buat apa saja. Sebab apa? Dalam hakikat macam duduk dalam rumah mana ada kerja. Yang bekerja itu orang di luar rumah. Tapi mereka tak sedar. Zaman moden ini kerja dalam rumah lagi gaji besar. Betul so, tak? orang kerja ya kerja dalam rumah eh betul tak? kan ramai orang bekerja dalam rumah di ladang tu gaji kecil <laughs> sebenarnya orang yang bekerja dalam rumah tu lagi susah tamu jawabnya besar betul tak ya lagi yang mereka guna pun tak betul. Kumpulan ini juga mendakwa siapa bertarekat ni penat Tarikat itu jalan jalan saja orang tarikat ni macam berpusing-pusing round board. dia tak jumpa jalan keluar pusing jalan saja tarik jalan saja sebab itu guru-guru <tuh> ilmu hakikat ni melarang pengikutnya jangan ikut tarikat penat pasal penat berjalan dekat orang bawah. Tak jumpa. Dia duduk. Kalau kita belajar ilmu hakikat, kita duduk dalam hakikat rehat. Tak perlu pergi masjid, tak di pergi surat, tak perlu semayang. Semua. Hmm. Ini fitnah ke saya cakap ni? Tidak. Saya menghadiri kuliah-kuliah yang dibuat oleh guru-guru hakikat <tuh> hampir setahun sebab sebab itu saya boleh saya tahu bukan saya sendiri dengar ya bukan orang cerita pada saya saya dengar kelasnya macam juga ramai ada 40 50 orang di mana di PJ sekcenti itu Jadi kita dah ikut tarekat ni teruslah ya? jangan kita ikut ilmu yang didakwa tinggi ya? sebenarnya ilmu hakikat ni ilmu yang salah dari segi syariat pun salah hakikat lagi memang tak sampai mereka ni loya buruk banyaknya luar loya buruk dan sentiasa membimbangkan kita gitu. Antaranya macam mana? Kita tahu dalam Islam ni nama Allah 99. Tapi sebenarnya hakikatnya kalau belajar hakikat kita tahu nama Allah tu 100. Apa apa nama Allah yang ke-100? Kalau tahu nama Allah yang ke-100 hebat. Nabi Musa guna inilah ketika dia belah lautan. Nabi Muhammad Isra Mikraj itu guna inilah tak tertarik ke tuan-tuan? Yang dengar itu orang bodoh-bodoh. Ya. -bodoh. Nama Allah itu seratus. Jadi malam ini saya nak bukakan pada tuan-tuan. Supaya tuan-tuan tahu. Apa itu nama Allah yang ke seratus? Masing-masing dah sedia apa ini. Tapi Sebelum saya bagi tahu, saya nak tanya tuan tuan boleh jawab ke tidak? Kalau saya lempar batu dalam kolam, macam mana batu tu boleh timbul? Macam mana? Macam mana? Boleh jawab tak? Ha, kalau tak boleh jawab, saya tak bagi tahu. <laughs> Baiklah kalau itu susah. Ada lagi soalan yang mudah, yang rendah lagi rendah lagi, eh soalan lagi soalan. Akhirnya habis kuliah dua jam. Dia tak cakap apa itu nama yang ke-100. Ah ha, ni kita akan saya ceritakan nanti nama yang ke-100 ni pada kuliah akan datang. Ah ha, masing-masing datang. Kuliah akan datang pun dia tak cerita. Dia tak cerita. Ah ha. Saya nak cerita malam ini yang sebagaimana yang saya janji nama Allah yang ke-100 saya nak bagi tahu. Tapi sebelum itu sebelum itu saya nak tanya tuan-tuan. Alif lam lam ha itu Tuhan ke? Alif lam lam ha itu Tuhan ke? Cuba jawab. Tak ada lah yang berani jawab. Jadi kalau tuan-tuan tak tahu nak jawab macam mana saya nak buka karasi besar ni. Dah lagi. Sambung-sambung, sambung-sambung satu sambung, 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 sambung dua jam malam itu Kuliah malam itu dia pun tak cerita. Ah, Masing-masing kuliah akan datang saya akan cerita. Macam itulah tuan-tuan. Ini kan satu pembohongan. Hmm? Akhirnya ada satu slot tu yang saya dengar. Hmm. Kita ni ada hakikat, hakikat diri kita tu apa? Ya. Yeah. Hakikat diri kita tu apa? Yang kita diberitahu dalam Islam roh. Ada ini jasmani, dalaman kita roh. Adakah roh kita itu hakikat kita? Macam mana kamu tahu roh itu ke hakikat kita? Ha, kalau kamu nak tahu, malam ni saya buka rahsia. Ada je. Kalau satu malam kamu mimpi dikejar harimau, kamu lari laju sekuat-kuatnya. Ada sungai, kamu berlompat ke dalam sungai, kamu berenang menyeberang ke seberang. Kamu selamat. Kamu basah tak? Dah nyerang sungai dalam mimpi ini. Kamu basah tak? Tak basah? Kenapa tak basah? Karena itu hakikat diri kamu. <laughs> yang keluar itu lari itu melompat masuk dalam sungai itulah hakikat diri. Itu yang ada dalam kita. Jadi kalau kita kita ketika solat, siapa yang kita sembah? Yang kita sembah ialah itu, yang kita sembah ialah yang menyembah. Ha. itu kan sudah syirik. Cuma tonton ikuti. Ya. Saya ada yang mengikuti. Tolak lihat Jadi pada malam ini saya nak cerita lah. Saya ada ringkas. <coughs> Satu kesilapan besar. Punca. Ya. Kena, punca timbulnya ilmu kaji diri. Dalam sejarah, dalam sejarah perkembangan Islam, sejak abad pertama sampai sekarang, tak ada ilmu kaji diri ini yang di apa itu dibuat oleh ulama-ulama yang sebenar. Bidang fiqh pun tak ada, bidang tauhid pun tak ada, bidang tasawuf pun tak ada. Di tanah Arab pun kita susah nak jumpa. Tapi di Asia Tenggara. Di Asia Tenggara jadi apa ni? Jadi macam apalah Universiti Ilmu Hakikat di Indonesia, di Malaysia. Jadi pertama sekali saya nak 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 terangkan poncenya. Poncenya ialah salah faham dalam memahami satu ungkapan yang terkenal. Ungkapan kata ini, ya, mungkin tuan-tuan dah dengar, ya, eh, mungkin lebih selalu dengar daripada saya. Mungkin tuan-tuan saya diam-diam pun memang dah belajar. Ya. Memang ada seorang jemaah kita belajar, dia sakit, ya. dia, dia obat oleh Haji Nuara, ada tak sini mana ni? Hmm? Ya, ubat Haji Anwar ketuk-ketuk. Satu minggu balik semula. Satu minggu balik semula sampai penat. Eh. Satu hari dia telefon saya. Oh. Tuan, saya ni dah berubat. Haji Anwar dah ketuk dah. Ketuk seminggu je penyakit saya datang balik. Dah sekian lama tuan. Macam mana ya? Eh? Entah macam mana saya tanya, awak tu ada tak belajar ilmu pelik-pelik ni? Ada tuan, ilmu apa? Ilmu hakikat insan. Ha. Huh? Buku hakikat insan itu ada tak pada tangan awak? Ada. Awak sayang tak? Sayang. Kalau saya suruh bakar, boleh? Ha, nah, cuba bakar. Dia bakar. Dia dah habis. Eh? Buku tu dah habis. Dia makan api. Dia telefon saya. Tuhan lega betul lah. Saya tak pernah rasa lega macam ni. Lepas tu pun cakap-cakap, habis. Sehari dua dia telefon lagi. Tuhan, sesudah saya bakar buku itu, walaupun dah lega, tapi saya rasa ada lagi sikit-sikit. Saya dapat satu idea, saya kumpulkan semua abu-abunya, saya masukkan dalam plastik, saya cempak dalam sungai. Ha, baru sekarang ni lega betul. Alhamdulillah saya sihat. Tak salah dia tanya kenapa tuan ni buku macam tu. Awak tahu tak siapa yang mengarang tu? Dia tahu dia kata amal sama. Kalau macam itu, itu berarti buku itu ada unsur sihir. Sebahagian daripada apa yang dinamakan Al-Unqaduh simpulan sihir ini menunjukkan mungkin yang mengarang, yang mencitak yang mengedar itu, memang ahli sihir sebab itu, bila awak bakar, buang habuknya sehat ah. siapa di sini? saya lah nama dia tapi bagus juga kita tak kawal eh. <laughs> Haji Anwar tahu lah Haji Anwar nanti uh, kalau nak tahu Haji Anwar lah ni. Uh, ha? Macam nama? Ustaz Helmi. Helmi. Syekh Helmi. Ya. Ah, nak operate kepala tak jadi. Ustaz Helmi. Saya pun bagus juga tak tak ingat nama itu. Jadi saya tak mengumpat-mumpat dia. <laughs> Tapi kita tahu eh Ustaz Helmi. Ada tak Ustaz Helmi? Tak ada eh? hmm. Jadi itu Bukunya pun jadi masalah Ilmunya lagi oh, Memang Dua orang murid Imam Isa Dia wakil Imam Isa Kerjanya apa? Dekat Dekat apa ini BSN Ya yeah? Di Sa'alam Senyap-senyap dia belajar ilmu hakikat amal semana. Tidak berapa bulan lepas itu sakit. Yang seorang itu sakit. Yang tua, agak tua sikit itu umur lima puluhan sakit. Sakit-sakit dalam seminggu masuk hospital, perutnya buncit-buncit. Macam depan, pecah. Mati. Sepupunya yang kau belajar itu, dia takut. Cepat-cepat jumpa Imam Isa Minta maaf tuan. Saya dengan pak saudara dah belajar ilmu salah tuan. Ilmu apa? Ilmu hakikat insan amat laksamana. Kami tak tak sembahyang sekian lama. Imam Isa marah. Ah, ha, keluar, pergi keluar. Jangan jumpa saya. Tak payah cerita. Imam Isa lah. Dah keluar dari surau, Imam saya perintahkan murid, jangan bagi dia semayang dekat surau. Kalau dia nak semayang juga, dekat itu. Dekat dewan makan. Dia semayang asah, dia makan lepas tu balik. Ini cerita betul. Dia cerita pada saya, memang pelik. Tiba-tiba perut Pak saudara dia besar-besar. Doktor pun tak tahu. Apa penyakitnya? Pecah. <laughs> pecah betul. Bukan pecah main <laughs> uh. nah, jadi, apa yang saya ceritakan ni, bagi peringatan kita semua, jangan sekali-kali belajar emo <clears> hakikat. <throat> jadi sekarang, saya nak ceritakan puncanya. Apa punca? Saya katakan tadi puncanya salah faham kerana kebodohan maka salah memahami satu ungkapan yang terkenal Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu Dalam bahasa kita maknanya sesiapa yang telah mengenal dirinya maka sesungguhnya dia telah mengenal Tuhannya Allah hmm. Sebelum saya huraikan saya nak terangkan dulu kedudukan ungkapan ini. Adakah dia hadis Nabi atau bukan hadis Nabi? Setengah ulama kata hadis Nabi. Setengah ulama kata bukan hadis Nabi. Lalu ada seorang ahli hadis yang rajin mengumpulkan hadis-hadis yang menjadi masalah ini dibukukan dalam satu buku dinamakan buku Kasbul Khafa'. Siapa nama? Ahli hadis ini bernama Syekh Ajaluni. Inilah yang menyusun kitab hadis-hadis yang serupa macam ini, yang susah nak dipahami, yang belum tentu hadis ke bukan hadis dalam satu kitab yang beliau namakan Kasul Khafa. Kasul Khafa ni maknanya menjelaskan ini mencerahkan perkara yang tersembunyi. Jadi dalam buku ini Syekh Ajaluni kata Man nafsa arafa nafsau faqad arafa rabbahu bukanlah hadis Nabi tetapi kata-kata seorang ulama tasawuf yang bernama Yahya bin Muaz Ar-Razi dia meninggal dunia sekitar tahun 200 58 atau 260 hijrah. Apa dia? Yahya bin Mu'az Ar-Razi. Jadi maknanya man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu itu ikut ahli hadis ini dan ramai lagi ahli hadis bukan dah hadis nabi tapi kata-kata ulama. Paham ya? Nah, apa apa pentingnya kita tahu ini bukan hadis Nabi? Maknanya tak ada apa-apa dah -apa ni kata ulama saja. Eh? Tetapi walaupun kata ulama, maknanya makna ungkapan man arfa nafsahu faqad ara ni tidak berlawanan dengan Quran dan sunnah. Walaupun bukan bukan hadis maknanya maksudnya tidak berlawanan dengan Quran dan Sunnah faham tak faham eh jadi maknanya boleh juga dipakai sebab tak berlawanan dengan Quran dan Sunnah kenapa boleh dipakai kerana kata ulama eh? yang sesuai dengan Quran dan Sunnah boleh kita pakai lalu ada ulama yang buat penyelidikan macam mana ya? Apa asalnya? Apa punca? Ungkapan man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Apa punca? Ya, ulama ini boleh bercakap begini. Sesudah ulama ini buat penyelidikan, kaji, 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 kaji. Rupanya satu ketika Rasulullah pernah ditanya. Rasulullah pada suatu ketika pernah ditanya oleh sahabat. Apa pertanyaan sahabat ini kepada Rasulullah? Ya Rasulullah. Man a'rafan nasi billah. Ya Rasulullah. Manusia manakah yang paling kenal Allah? Aha. Ada sahabat, seorang sahabat tanya kepada Rasulullah. Ya Rasulullah, siapakah orangnya yang paling kenal Allah? Langgar Apa jawab Rasulullah? Rasulullah jawab, Aarohum binabsihi. Manusia yang paling kenal Allah ialah manusia yang paling kenal dirinya. Ha, daripada kata-kata daripada jawab daripada soalan dan jawapan Rasulullah inilah maka terbentuklah ungkapan Man arafa faqad arafa rob bahu. Jadi mana adik juga hubungannya dengan hadis. Ya, ungkapan kata-kata Yahya bin Ma'arazi tadi sebenarnya ada juga hubungannya dengan hadis tadi, cerita tadi. Nah. Faham tak ni saya cerita ni? Yang dah faham tak boleh tak faham ni. Yang tak faham tanya yang tak yang faham Nah. Eh? Jadi karena Rasulullah menjawab manusia yang paling kenal Allah ialah manusia yang paling kenal dirinya maka diungkapkan oleh ulama tadi man arafanafsahu faqad arafarabbahu Ini ini sumber-sumber atau faktor-faktor yang menyebabkan timbulnya ungkapan man anapsau anafsal faqad arafa rabbahu sekarang ini sampailah kita macam mana nak memahami ungkapan ini siapa yang kenal siapa yang telah kenal diri dirinya sesungguhnya dia telah kenal tuhan Allah macam mana kita nak memahami ah ha. kita ingat ni eh? Kata-kata Rasulullah ke kata ulama ke, itu orang yang bijak. Yang boleh faham tu orang yang bijak juga, yang cukup ilmu. Kalau orang yang bodoh memahaminya tentu salah. Jadi dalam sejarah eh, perkembangan ilmu Islam ni ungkapan man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu ni berkembang. Dipahami oleh umat Islam. Yang bodoh pun cuba memahami, yang cerdik pun cuba memahami. Yang bodoh inilah. Akhirnya, ciptakan ilmu mengenal diri. Yang cerdik itu tidak. Ini faham tak? Jadi, kalau orang yang cerdik yang memang berilmu, pahamannya betul. Orang yang bodoh pahamannya salah. Sehingga, mencetuskan ilmu mengenal diri. Jadi sekarang ni, eh? sekarang kita tengok macam mana pahaman orang cerdik, macam mana pahaman orang yang bodoh. Pahaman orang yang bodoh begini. Man arafa rabbahu faqad arafa man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Siapa yang telah kenal diri, sesungguhnya dia dia telah kenal Tuhannya Allah. Eh, kalau begitu kita kenalkan diri kita. Siapa kita? Ha, daripada si bodoh ni lah, timbul ilmu hakikat mengenal diri. Jadi kita tahu ya, eh, ilmu hakikat mengenal diri ini ya, eh, ilmu yang dicerita oleh orang bodoh. Bukan ulama. Ha, ini kita nak tahu. Jadi kalau kalau ini dicetuskan ilmu hakikat insan ini dicetuskan oleh orang bodoh, takkan kita nak ikut? Takkan nak kita takkan nak kita nak ikut? Tiba-tiba je Ahmad sama ni baru. Uh, ulama besar di, di di Asia Tenggara ni tak buat pun. Tak ada. Hmm. hmm. Siapa yang mengikuti jejak langkah Mak Lok ni sampai sekarang? Di mana beliau buat kegiatan sekarang tuan-tuan? Pergi ke Rusia sana. di Rusia sana ada grup-grup ini cari Tuhan. Memanglah sesuai. Bukan pergi jabat agama, bukan duduk dengan satu apa meja dengan orang alim, pejabat mufti ke, pejabat kaudi ke, madrasah ke universiti tak ada. Pasal Mas apa? Sesuai. Hmm. jadi kita tahu, eh. Orang manusia yang salah memahami man arafa nafsau faqad arafa rabbahu itu ialah orang-orang bodoh. Sehingga mereka ini ya me mencetuskan ilmu yang bodoh hakikat insan tak tak percaya cuba buka eh buku hakikat insan apa ada dalam tu gambar-gambar tu -gambar. ah ha. ha, cuba tengok saya tengok pun malu tuan-tuan tengok tengoklah ha, ah yang belum tengok patut tengoklah hmm Orang yang alim, orang yang cerdik memahami betul. Walaupun sama, ungkapan sama. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Orang yang cerdik, orang yang alim betul pahamannya. Macam mana pahaman orang yang betul, orang yang cerdik, ulama iman, macam mana pahamannya? Memahami ungkapan ini begini. Mereka soal, macam mana kita nak kenal diri kita? jawab nak kenal diri mesti kenal Allah dulu tak kenal Allah tak boleh kenal diri ah ha, baru betul orang bodoh selari saja man arafan nafsu faqad ara rabbahu siapa yang telah yang telah kenal diri sesungguhnya dia kenal Tuhannya Allah oh kalau begitu kita kaji diri kita ah ha, ini orang bodoh eh orang pandai tidak macam mana kita nak kenal diri? Boleh kita bolehkah dengan cara kaji diri? Tak boleh. Nak kenal diri mesti kita kenal Allah dulu. Tak kenal Allah tak kenal diri. Kena belajar tauhid. Betul tak? Ah, bila kita kenal Allah, rupanya itulah asas nak kenal diri. Tak kenal Allah tak kenal diri. Sebab itulah orang cerdik bercakap. Sesiapa yang telah kenal diri sesungguhnya dia telah kenal Allah. Kenapa? Nak kenal diri mesti kenal Allah dulu. Betul tak? Ha nah, itu saja. Ada beza tak orang cerdik dengan orang-orang orang yang bodoh? Ada. Orang yang bodoh dia tengok selari saja. Orang yang cerdik yang cerdik tidak kerana ada kitab. Tuan-tuan, oh, saya lupa saya pernah baca. Man arafa nafsahu bakat arafa rabbahu. Soal di manakah pergantungan seseorang itu boleh kenal dirinya? Jawab kenal Allah. Ha, ha, Maknanya nak kenal diri kenal Allah dulu. Jadi kena belajar tauhid. Dalam tauhid baru kenal diri. Sebab itu, siapa kenal diri, mesti dia kenal Allah. Sebab nak kenal diri, kenal Allah dulu. Betul tak ni? Boleh faham tak ni? Boleh, ya? Eh? Ha, saya fikir selesailah. Boleh faham, ya? Eh? Ha. Sampai akhirnya nanti, yeah, kenapa mereka ni tak semayang? Yeah, kenapa tak semayang? Karena mereka mendakwa mereka semayang daim, kita yang tak semayang. Mereka sentiasa semayang. Pasal menerusi kaji diri tadi, mereka dapatlah satu peringkat. Rupanya bila dah kenal Allah itu memang duduk dalam solat semata-mata. Solat tu daim. Dan dalam Quran ada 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 disebut eh <coughs> jadi saya cuma nak bagi tahu itu saja eh tentang ilmu hakikat ni bagi taulah kawan-kawan ya eh? jangan kita terjebak dengan ilmu ni kenapa ada setengah masyarakat kita terjebak kerana orang-orang yang menyebarkan ilmu ini guna pukau Ha, guna apa? Pukau. Pukau zaman moden ni tak payah bakar kemenyan. Tak tak payah apa? Tabur itu, tabur ini. Ya, minum sama-sama saja. Lepas belajar minum sama-sama teh. Makan kuih sama-sama. Sudah -sama. -sama. terbuka. Kita hidup moden, canggih. Ah, ha, setan-setan pun ikut canggih. <laughs> Betul. Orang begitu aja dah tersihir. Ya. Kan sekarang tak ada salam suruh gitu. Ada rasa tak kita ini tersihir? Ah. Ah. Pasal setan dah ajar, engkau buat ini, insya Allah. <laughs> setan buat insya Allah. <laughs> Macam itu saja. Enggak tangan saja. Cuba enggak tangan, Orang pun angkat tangan, dah tersihir. Cuba turun, nah, turun. Dah. Dah ikutkan tu. Nah. Ini digunakan oleh pakar-pakar motivasi. Sebab itu dia berjaya. Sebab dia gunakan Budak yang nakal ni boleh ikut dia. Faham tak ni? <laughs> ah, ni kalau nak cakap itu panjang. Eh? Ah, susah. Cukuplah asas untuk memahami ilmu hakikat ini adalah salah itulah. Ya. Tak ada ilmu kaji diri dalam Islam. Ada ilmu kaji diri dalam Quran, dalam Hadis ada. Itulah cukup dah. Rasulullah kata, eh, kita ni empat bulan dalam keadaan aiman, empat puluh hari. Empat puluh hari itu dia. Empat puluh hari dalam segumpal darah. Empat puluh hari segumpal daging. Selepas satu ratus dua puluh hari baru dimasukkan roh. Dalam Quran pun sama. Hadis nanti sama. Inilah kejadian kita. Cukuplah itu. Ini diri yang terdiri, diri yang tersendiri, diri yang terperi. Ini apa ni? Saya kecil-kecil dari umur belasan tahun tu, sebelah dua belas tahun dengar no. tu orang tu tu. Diri yang terdiri, diri yang terperi, diri yang tersendiri. Apa ni? <guluh> Boleh faham ke tuan-tuan? Diri yang terperi itu apa dia? Diri yang berdiri itu apa? Diri yang tersendiri itu apa? Ini ini loya ya buruk ya. Eh? Hmm. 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 Cuba tuan-tuan tengok sana ya. Memang mereka ini gunakan bahasa-bahasa yang melirukan kita. Tapi di celah-celah itu kita terpukau. Sebab itu jangan didekati orang macam. Kita, kita tak sedar terpukau. Ya. Buka tadi bukan mesti bakar kemian. Tak ada. Makan sama-sama tu buka. Ni sihir zaman moden ni. Ni eh? eh, setan sudah ada kaedah moden. Hmm. Tengok handphone pun boleh terbuka. Eh? Boleh tak handphone? Boleh. Jemaah saya. Dekat Kota Baru, hmm. eh, dekat apa dia, Kuala Terengganu. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Boleh tak masukkan duit dalam akaun ni RM10,000? Boleh? <laughs> dia ambil, ambil buku dia pergi ke BS, apa -apa, BSN. Pergi. Cucuk-cucuk nak masukkan duit RM10,000? Tak jadi-jadi. Ada saja masalah. Tengok nombor betul. Sampai berpeluh-peluh. Dia tulis belakang ramai orang. Dia pun undur. Boleh undur ke? eh? Kenapa ya saya nak hantar duit sepuluh ribu pada dia? Ah terbuka tak tu? Terbuka. Tapi Allah selamatkan. Kerana dia mungkin ahli zikir. Allah selamatkan dia. Kalau tak akan sepuluh ribu. Dengan telefon sih. Nah, sebab itu. Hidup kita moden, Cara syaitan. Nak jadikan kita mangsa pun modern. Kita main handphone, dia pun ikut handphone. Nah, sebab itulah, kalau ada majlis-majlis, ilmu hakikat ni jangan jangan sama. Tak apa. Eh? Jangan dekati. Terpukau. Bila terpukau, susah. Ada anak jemaah saya sudah terpukau. Cakap apa pun mak ayah, dia tak mau. Kebetulan satu masa, dia, murid saya juga, dia tawajuh. Lepas tawajuh tu, kita baca ayat 33 tu ramai-ramai. Kerana nak buat pesakit. Kawan yang terpukau ni, ada duduk sama. Dia termutah. Dia mutah, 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 mutah tu. Sampai hijau, baru dia sedar. Baru terlepas, dia pukau. Kenapa? apa? Dia selalu makan minum dengan orang tu. Ya. Pukau. Hmm. Saya fikir cukup lah ya. Ha, itu saja nak kuliah saya pendek lah malam ni. Eh. Tapi sangat penting. Eh. Sangat penting. Kalau ada kawan-kawan belajar ilmu ni, bagi tahulah, janganlah. Memang tak semayang. Tapi dia, mereka ni mengaku semayang betul. Duduk dalam hakikat semayang. Kita ni semayang syariat saja. <laughs> Syariat saja. Badan semayang, hati tak semayang. Ha? Kalau tuan-tuan tengok dalam YouTube, semua ada. Apa yang saya cerita ni semua ada. Hmm. Cuba tuan-tuan buka eh. YouTube itu. Nur Ma'rifah. Nur Mutiara Ma'rifatullah. Hmm. Ha, buka. Ha, situ ada tu. Ah, ha. tapi jangan selalu sangat nanti pun boleh terpukau tu. <laughs> tengok sekali, sekali kalau boleh tengok ramai-ramai eh. Ha. Boleh terpukau, tengok tu dia terpukau. syaitan dia ada. Ha, cukup cukuplah ya. Malam ni itu saja yang saya barik, nak, nak saya sampaikan. Wallahualam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المنصري سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لنا وارحمنا ولآبائنا لأمهاتنا لإخواننا أخواتنا ولمعلمنا لمشايخنا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك إيمانا دائما وقلبا خاشعا وعلما نافعا وعملا صالحا نتقبل <تسجيل> الله علينا حقا حقا ورزقنا اتباع الباطل <تسجيل> الباتل <تسجيل> الباتل <تسجيل> ورزقنا ربنا اتنا في الدنيا حسنه في الاخره حسنه فينا عذاب النار والحمد لله رب العالمين تقبل <تسجيل> الله منكم